Sia sijana kengkang. Mukjapinga lenga tepat singa telga berawan asyik nak kamkari kainga. Macota betak tekin. Ah kadungan asyik masak plak plakan dongko plakan. Antara kon kangjok ni kadungan. Bunyi mana asyik masak kencian keng krum krong ni. Macota masak tak tekin ni kadungan. Tak tekin mah? Hey. Macam mana? Macam. Cak cekin mah? Cekin. Ama mcan kan asyik tak tekin mo. Bunyi mana asyik bangi akan jenah. Ni ke umar pingerang. Tahl dia asyik. Kami tak ketak sudah.